Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Testing suara dulu, testing suara 1, 2, 3, 1, 2, 3, ABC, 1, 2, 3. Okay, kalau semua boleh dengar suara cikgu, boleh komen ataupun boleh tuliskan dekat ruangan chat. So, sekarang ni kita live di Zoom dan juga di aplikasi PTTI dan juga dekat YouTube. Okay. Boleh? Alright, alright. Thank you. Thank you bagi siapa yang mendengar. Thank you very much. So, bismillah. Cikgu perkenalkan diri, cikgu. Nama cikgu adalah Cikgu Fahmi dan cikgu adalah guru di, pengajar di PTTI. Okay? Alright. Untuk malam ni, kita akan belajar subjek matematik bersama dengan cikgu dan kita akan pergi ke tajuk pertama, tingkatan 4. Ha, surprisingly, tajuk tingkatan 4 ni sangat tak adalah menakutkan, tapi dia lebih kepada ramai yang masih belum tahu lagi. Al-maklumlah tingkatan 4, honeymoon year sangat. Ha, rasakanlah kan. Okay, tapi apapun kita ada masa lagi untuk study before SPM. Dan before tu cikgu nak tahu sama ada dalam sesi ni, ada tak pelajar-pelajar yang akan ambil SPM pada bulan 3 ni? Ada tak? Cuba komen sikit saya. Saya ke? Aku main SPM 2003. SPM bulan 3 ke ada tak? Ada? Ada? Alright, ada. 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 Okay, thank you. Ha. So, cikgu nak ambil kesempatan ni untuk mengucapkan all the best. Good luck. Okay, ada beberapa cikgu consider macam dah hampir kurang dari sebulan lah kira. Kurang dari sebulan lagi. Kalau awak rasa debaran, cikgu pun turut sama rasa debaran dia. Okay. So all the best, all the best. Dan untuk pelajar-pelajar tingkatan 5 yang akan ambil SPM pada tahun hadapan, insyaAllah. Dia calon SPM tahun ni. Tapi ambil SPM tahun hadapan ada? Ada? Okay, bagus. So tahniah kerana anda sedia awal. Okay, tahniah kerana anda sedia awal. Dan kita sama-sama doakan juga abang-abang kakak kita yang akan ambil SPM pada bulan 3 ni juga. Alright, so doa ni dia punya sifat dia adalah memantul. So bila kita cakap, kita doakan untuk orang lain, dia akan kena balik dekat kita. Okay, alright. Dan guest yang terakhir cikgu harap pada malam ini, pelajar grup pelajar yang terakhir ni dalam pada malam ini adalah pelajar-pelajar tingkatan 4 yang baru sahaja mungkin baru masuk sekolah ataupun baru sahaja tamat exam tingkatan 3. Ada? Terkejut. Ini peti. Okay. Ada? Ada pelajar-pelajar tingkatan 4? Ada juga. Okay. Walaupun tak ramai, it's okay. Tahniah kerana anda sedia lebih awal. Okay. Alright. So, tepukan untuk diri sini. Thank you very much. Okay. Tiba-tiba macam nak habis sesi. Belum pergi. Okay. Baik. Belajar online. So, belajar online. Cikgu harap anda akan tengok cikgu dulu. Dan cikgu akan bagi awak masa untuk salin kemudian. Tengok cikgu dulu, cikgu dah tintang-tintang tulis-tulis, lepas tu baru salin. Okay, sebab bila cikgu mengajar dekat depan, kalau awak salin, awak tidak akan lihat cikgu and then awak akan lost bila cikgu tengah terangkan something. Okay, so dengar dulu cikgu cakap, cikgu akan bagi awak masa untuk salin and then kalau ada soalan, boleh tanya ketika masa untuk salin tu. Okay, so cikgu akan perhatikan apa benda yang awak tanyakan, lepas tu cikgu akan jawab lah. Alright, boleh eh? Okay, so dekat sini siapa yang dekat YouTube, siapa yang dekat Zoom, semua okay? Okay, boleh? Okay, alright. Okay, baik. Kita akan mula sebentar lagi. So, jika ada sesiapa kawan-kawan yang kata, jap, bukan dia kata, kawan ni kata dia nak join ke? Tapi dia tak join-join. Kan? Mungkin dia lupa. So, boleh share, boleh panggil orang, boleh maklumkan kawan-kawan kata kelas dah mula kerana kita memang betul nak mula dah. Okay, so boleh share link. Kalau dekat YouTube, kita ada link. Dekat Zoom pun kita boleh share. Betul? Just maklumkan dekat social media, dekat WhatsApp dan sebagainya. Silakan. Okay, boleh eh? Ready? Okay, siapa dah ready untuk belajar pada malam ini? Malam ni kita akan bersama-sama dengan persamaan dan fungsi kuadratik. Selalu tersasul. Tersasul. Okay, ni maths ke add maths? Kita akan ini adalah tajuknya, subjeknya adalah matematik. Okay, tapi student add maths pun boleh join. Kerana silibus dia hampir sama. Paling tidak pun, apa-apa yang kita belajar dekat dalam ni adalah basic kepada apa yang akan dipelajari dalam matematik tambahan. Okay? Dia tak direct sangat tapi basic dia ada kat situ. Okay, boleh eh? Boleh cikgu mulakan? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Jom kita mulakan. Tapi kita nak start dulu dengan bacaan doa. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi'u kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta ja'al huzna in syi'ta sahla wa hayy lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Okey. Cikgu tak sabar nak mulakan, maka pen cikgu ada kat sana. Okey. Mari kita start. Okey, before kita mulakan, cikgu ada dua kalkulator yang cikgu nak kena tahu dulu yang mana satukah anda gunakan. Yang pertama, yang warna putih dan handsome macam ni, Casio 570EX. Okey, yang ni. Yang ni siapa yang guna? Okey, ramai yang guna. Alhamdulillah, kalkulator ni semakin popular dan kalkulator ni boleh bawa masuk dalam exam. Yang ni boleh. Okay, sebab dia siri 570EX dan dia adalah non-programmable calculator. Casio dah confirmkan ini tak boleh program. Yang boleh program tu dia lebih besar lagi. So jangan risau. Okay, dia punya screen lagi besar. Okay, ni screen ni biasa je. Okay, alright. Calculator yang kedua. Ha, ni 570MS. Walaupun dia agak lama, tapi ini kalau jatuh berkali-kali pun masih tahan lagi. Okay, ha, ni cikgu kagum. Cikgu tu kenapa? Tapi calculator ni kau jatuh macam steady je kan? Dan kita tak menjerit kuat sangatlah kalau compare dengan calculator putih tu. Kalau calculator putih tu jatuh, dia jeritan dia kuat sikit. Kalau calculator yang ni, dia tak ni. Dia jatuh macam, okay, kita ambil balik. Sabu-sabu sikit, dah cukup kan? Okay, so ni adalah calculator 570MS dan ini adalah second edition punya. That's why dia mungkin awak akan dapat yang lain sikit. Mungkin awak dapat yang aero dia bulat, warna kelabu sikit kan? Tapi dia actually version yang sama, cuma ini adalah edisi yang second. Okay, edisi yang second, 570MS. Dan juga bagi mereka yang menggunakan calculator selain daripada Casio, Canon, Olympia, kebanyakan calculator yang cikgu tengok, sudut-sudut yang cikgu gunakan, dia punya cara guna tu sama macam ni. Lebih kurang sama. Okay? Alright. Sebab mahal? Oh tak, jangan risau. Kalau nak dapat ni calculator ni, awak boleh menang bila join kontes PTTI. PTTI ada offer calculator ni. Actually. Okay? So kalau ada, nanti cikgu tengok, nanti ada. Nanti ada kontes tu. Okay? Alright. Yes, calculator. Nanti tengok, tanya tim PTTI, macam mana saya nak menang calculator? Ada satu kontes tu, dia panggilan adalah share era PTTI. Okay, era PTTI. Banyak kekeliruan sikit lah kan. Okay, boleh? Era PTTI kat sini. Okay? Alright. Okay, jom kita mulakan. Dah sembang pasal calculator. Okay. So, insyaAllah, cikgu akan, awak akan tolong kira kan? Cikgu akan cuba kira kat depan ni, awak kira juga. Okay. Alright, kita mulakan. Okey, tajuknya adalah persamaan dan fungsi kuadratik. Okey, kita kena gerakkan sikit kamera ke sini kot. Okey, sini. Alright. Tunjuk mana kamera tak ada kan. Okey, alright. Persamaan dan fungsi kuadratik. Okey, persamaan dan fungsi kuadratik ni, cikgu nak go basic dia. Tapi cikgu rasa kan, better kita belajar terus yang kira-kira. Sebab apa korang ni, korang suka kira-kira, betul tak? Okay, tapi yang basic dia tu pun penting juga kan. Basic dia adalah kita nak mengenal sama ada, oh ini kuadratik, oh ini bukan kuadratik. Tapi dalam soalan, of course cikgu akan bagi semua kuadratik. Semua soalan cikgu akan bagi tentang kuadratik. Jadi nak berkenalan sama ada, oh ini kuadratik, ini bukan, yang tu kita tak masuk malam ni. Okay, kita terus masuk pergi ke jenis-jenis soalan yang kita akan buat dalam SPM. Okay, dalam SPM dia akan keluar dua bentuk soalan. Bentuk soalan yang pertama adalah tentang, ya, buat garisan. Okay, dia akan ada dua jenis soalan. Soalan yang pertama adalah bila dia minta kita lakarkan. Okay, soalan yang kedua adalah dia suruh bunyi macam kasar kan. Anyway, dia minta kita cari certain nilai.
Dia nak cari nilai X, dia nak cari punca, dia nak cari maximum point, dia nak cari minimum point, dia nak cari apa lagi? Dia nak cari persamaan paksi simetri, macam-macam dia minta kat kita. So kita pun sebagai problem solver, kita pun berikan. Okay, alright. Boleh eh? Okay, boleh eh? Okay, alright. Topik ni penting kerana apa? Nombor satu, tajuknya senang tapi ramai yang tak tahu lagi. Okay, dan seandainya awak hilang markah dekat sini, dia punya penyesalan tu lebih tinggi daripada soalan-soalan yang lain. Ha, contoh kita ada bab, contohnya RTG senang juga. Contohnya macam graf gerakan. Graf gerakan susah tau. Ha. Dia kalau belajar, tapi sebenarnya kalau belajar semua senang. Okey, cikgu tarik balik apa cikgu cakap tadi. Okey, jom kita masuk. Okey, so untuk lakarkan, untuk melakarkan ni, soalan dia lebih kurang macam ni eh. Dia akan bagi persamaan kuadratik tambah 2x tambah 2. Contoh. Lepas tu kita pun lakarkan. Okey, ha, awak rasa macam mana rupa dia? Macam mana rupa dia? Ha, cikgu bagi ni idea. Okey, fikir macam mana rupa dia. Of course, okey, alright. First kali dia akan senyum. Dia akan senyum. Betul? Dia akan senyum. Lepas tu dia akan berada dekat sebelah sini. Kan? Lepas tu dia akan dekat sebelah sini. Ha, ya ke? Ha, ya kot. Ha, cikgu rasa sini. Korang rasa macam mana? Okay. Ha. So, benda ni lah yang kita nak buat. Benda ni lah kita nak buat. So, dekat sini nilai dia adalah supposedly 2. Cikgu rasa lah. Tak tahu? Cikgu rasa lah. Right. Lepas tu dah dekat sini negatif 1. Kat sini ada negatif 2. Kot. Kesalah. Entah. Tapi lebih kurang. Okay. Tapi itulah contoh soalan eh. Contoh soalan. Cikgu tak nak tak nilai sini. Tak nak tak nilai dulu. Okay. Tak nak tak nilai lagi. Okay. So ini contoh soalan lakar. Okay. Boleh? Contoh soalan lakar. Okay. So mencari nilai pula. Cari nilai dia akan minta beberapa benda. Yang pertama dia akan minta punca. Okay. Dia akan minta punca. Yang kedua dia akan minta nilai X. Yang ketiga apa dia minta? Okay. Yang ketiga dia minta persamaan paksi Y. Persamaan paksi simetri. Persamaan paksi simetri. Yang keempat apa dia minta? Koordinat atau nilai maksimum atau nilai, alamak, bukan nilai. Nilai maksimum atau minimum. Ha, minimum. Okay. So, yang kita nak belajar hari ini adalah kita akan belajar bab yang sebelah kiri. Awak tengah pandang cikgu, so sebelah kanan. Sorry, sebelah kanan. Okay, so awak akan belajar hari ini dengan cikgu adalah sebelah kanan. Boleh? Yang sebelah kanan. Yang sebelah kiri, nanti dulu. Okay, dia detail dan best. Cikgu suka bahagian lukis ni sebenarnya. Okay, tapi nanti dulu. Okay, kita belajar yang ni dulu sebab yang ni senang. Dan disebabkan awak ada kalkulator putih tu, kan? Maka cikgu akan ajar awak cara yang paling mudah untuk dapatkan semua nilai ni. Okey. Boleh? Cikgu, wujud ke soalan kecerunan dalam bab ni? Untuk matematik tidak ada, tetapi untuk matematik tambahan ada. Okey, untuk matematik tak ada. Dia tak cari tentang kecerunan dekat sini. Ha. Sekarang cikgu tengok ni tak ada lagi lah. Okey. Just in case. Cikgu kena bagi juga ayat safety tu. Okey. Right? So untuk ni tak ada lagi. Untuk matematik tambahan ada. Dan bab ini sebenarnya dah diambil daripada matematik tambahan dan dibawa ke dalam matematik untuk silibus KSSM. Okay? Alright. Jeng, kan? Okay. Salin sekejap. Kerana ini adalah apa yang awak akan belajar pada hari ini. So hari ini kita buat yang ni eh. Kita buat yang ni. Okay. Alright. Sementara tu cikgu tengok-tengok apa benda yang korang chat. Okay. Cikgu dekat app tak ada pun lah. Cuba try refresh balik ataupun log in log out. Right. Nanti akan ada. Gang Maths. Okay. Math memang senang je ke?
Oh, maths memang senang kalau belajar lah. Okay. Pembezaan. Yes, yes. Kecerunan tu adalah pembezaan. Betul. Okay, lagi. Alright, Salin. Salin. Lakarkan. Betul ke? X kuasa 2 tambah 2, X tambah 2 gitu. Okay, di sebelah kanan. Dia positif, jadi dia akan berada dekat sebelah kiri. So, dua-dua. Oh, okay, okay, okay. Dia punya pecahan, dia punya punca dia tu lain. Okay. Right. Okay. Saya seram dengan AdMaths. Okay, ujian lisan minggu depan. Oh, all the best, all the best. Minggu depan ujian lisan dah bermula. Yes, okay. All the best, all the best. Cikgu, video ni save tak? Kalau tak silap cikgu, dekat YouTube dia tak save. Dekat apps, mungkin ada, mungkin tidak. Okay, salah punca eh. Bukan salah punca. Punca dia adalah punca yang apa kita panggil, kompleks ataupun mungkin pecahan. Ataupun perpuluhan yang panjang kat sini eh. Sebab cikgu main letak je benda ni kan. Kita tak kira. Okay, cikgu, kalau tajuk ni keluar dalam exam berapa markah? Okay, nombor satu, markah dia. Okay, first kali dekat paper one dia akan keluar. Dia akan keluar. Kalau dekat paper 2, dia akan keluar, chances yang tinggi dia akan keluar dekat section A. Section A, markah dia adalah antara 3 ke 6 markah. Sorry, 3 ke 5 markah. So, secara purata 4 markah lah. 3 ke 5 markah. Okay. Apa lagi tadi? Yalah, tu dia. 3 ke 4 markah. Kalau dekat section B, cikgu tak pernah tengok lagi. Even dalam trial, cikgu rasa tak ada bab ni. Ada, ada. Tapi markah dia tu macam, dia masuk dalam topik yang lain juga. So, tapi in total, semua ni lebih kurang dalam 4 markah boleh dapat. Okay? Okay. Alright. Dah salin dah eh? Dah salin dah? Okay, mari kita pergi ke sebelah sini. Kita nak... Okay, mari kita ke sebelah sini pula. Kita nak cari nilai-nilai ni dulu. Okay. Kita nak cari nilai-nilai ni dulu. Alright. Okay, yang pertama. Let's say diberi fungsi fx sama dengan... Okay. Fx sama dengan x kuasa 2 tolak dengan... Kita buat tambahlah dulu. Kita buat dengan... 6x tolak 27. Okay, first kali. Sabar dulu, sabar. Okay. Okay. Rupa graf ni, cikgu nak kena bagi tahu dulu apakah punca nilai x, persamaan basis simetri, koordinat tu, semua tu dekat mana? Okay, cikgu ajar benda tu dulu, benda tu semua dekat mana? Okay. Cikgu akan lakarkan graf ni untuk awak. Sekarang ni awak tak perlu belajar lagi graf ni. Sebab graf ni kalau nak belajar dia akan panjang. Cikgu nak bagi tahu yang cari nilai dulu sebab dia ringkas, pendek dan cepat. Okay. So cikgu lakarkan tu awak dulu. So dekat sini kalau 6 negatif 27 kita akan dapat 2 titik. Dia graf dia obviously akan senyum. Kita lukis kat sini. Senyum. Okay. Lepas tu dia akan berada dekat sebelah kiri. Dan sini dia punya paksi X. Okay, ini paksi Y. Lupa tulis Y. Okay. Lepas tu pintasan dekat sini adalah supposedly... Oh, dia kena sengit sana sikit lah. Dia kena sengit sana sikit. So, 9 kot. 9. Oh no, sini 3 kalau tak silap cikgu. 27 eh. 27 adalah... Okay, sini kena negatif, baru betul. Sini negatif 6, so kita akan dapat sini 9 dan juga negatif 3. Oh, mengarut sikitlah graf ni. Cikgu lukis balik graf ni boleh? Macam pelik. Macam pelik sekali lagi. Okay, kejap eh. Okay. So, graf dia akan senyum. Okay. Lepas tu, dia punya paksi Y dia akan berada dekat sebelah 3 dengan 9. So, dia akan ada dekat sebelah sini. Okay. Alright. Sini 27. So, dia punya paksi X dia dekat atas sini. Alright. Ha, sekarang baru cantik graf ni. Sini adalah negatif 3 dan sini 9. Sini negatif 27. Okay. Mana cikgu dapat? Sabar dulu. Okay, mana cikgu dapat nombor-nombor ni? Nanti dulu. Okay? Okay. Alright.
sini Y, sini X. Okay, so first kali, bila soalan minta kita cari punca, okay, punca tu ada dekat mana? Punca adalah nilai yang bersilang pada paksi X. Nilai yang bersilang pada paksi X. So kalau kita tengok kat sini, nilai mana yang bersilang dekat paksi X? Nilai mana? Awak nampak akan ada dua, iaitu 9 dengan negatif 3. Betul? 9 dengan negatif 3, kan? Ha. Okay, cuba tengok chat sekejap. Okay, betul tak? 9 dengan negatif 3 kan? Okay, macam mana nak dapat nilai ni? Kalaulah tak ada graf, macam mana nak tahu? Okay, so cikgu beritahu awak, untuk dapatkan punca ni ada dua tempat. Yang pertama, dekat graf. Graf. Kalau dia tak bagi, macam mana nak dapat? Okay, pergi ambil kalkulator. Cikgu tunjuk sekarang macam mana dapat kalkulator tu. Okay, kita mulakan dengan kalkulator yang ni. Okay, untuk mengelakkan getaran-getaran dekat tangan, so cikgu akan letak dekat sini. Okay, alright. Okay, dah zoom dah. Kita letakkan dekat soalan dia kat sini eh. X kuasa 2 tolak 6X tolak 27. Okay. Okay, oh ramai yang dah tahu gah ni eh. Okay. Okay. Alright. Okay, nampak ni eh. So first kali tekan on. Okay, yang ni semua orang ikut sama-sama dengan cikgu. Okay. So kita kena detect dulu A berapa, B berapa, C berapa. Okay, yang pertama, A adalah nombor depan X kuasa 2, iaitu 1. Tulis 1 kat sini. B adalah nombor di hadapan X, iaitu negatif 6. Bukan 6 je tau. Negatif 6. So tulis sini negatif 6. Okay. And then yang ketiga. Yang ketiga. Negatif 27. Yang tak ada X ni. Ha, yang single tak ada X ni. Okay. So negatif 20. Negatif 27. Okay. Lepas ni cikgu tunjuk dengan kalkulator EX pula. So yang EX sabar eh. Alright. So first kali tekan on. Kalau tak tekan on, macam ni kita nak tekan. Alright, tak on. Okay, first kali tekan mode sampai awak jumpa perkataan EQN. Ni eh, EQN. Tekan 1, tekan 2, tekan 3, dah jumpa dah. Sebenarnya nampak? Nampak eh? Okay, dah. And then EQN ni adalah nombor yang 1, betul? So kita tekan sah. Tekan 1. Boleh? Tekan 1. Okay, dah tekan 1 dah? Dah tekan 1 dah? Okay, bagus, bagus, bagus. Dah tekan 1. Now, kita nak pergi, bukan unknown tau. Bukan unknown. Ini bukan pasal persamaan serentak. Kita nak tekan sebelah kanan ni, button kanan. Cuba tekan kanan. Semua orang dapat degree. Semua orang dapat degree. Yes, so tekan degree dan masukkan nombor 2. Sebab apa? Sebab degree, darjah yang tertinggi adalah 2. So letakkan dekat sini nombor 2. Bam. Nah. Okay, dah. So dia akan tanya, berapa nilai A? Nah, kan kita dah listkan tadi, jawab dia. So A sama dengan 1, tekan 1. Tekan sama dengan. Okay, B sama dengan berapa? B sama dengan negatif 6. Ha, jawab kat dia negatif 6. Negatif 6. Tekan sama dengan. Dah. Okay. Lepas tu yang ketiga. C. Oh, C pula. C apa? Negatif 27. Tekan negatif. Tekan 27. So dapatlah kita. Boom. 9 dan juga negatif 3. 9 dan juga negatif 3. Boleh?
Ha, ni 9 tadi, x1 tu 9, x2 tu adalah negatif 3. Boleh? Boleh dapat? Okay, well done. Sekarang cikgu nak tunjukkan untuk kalkulator yang lagi satu pula. Okay, perlahan-lahan tengok, relax. Kita tak nak tinggalkan orang lain juga. Orang lain pun juga mau belajar. Okay. Alright. Kalkulator yang handsome. Biar kalkulator, biar tak handsome, janji kalkulator handsome. Okay. Now, first kali tekan. Tekan menu, tekan on. Kalkulator ni tak on lagi. Okay, on dulu. Dah. Okay, lepas tu tekan menu satu. Ting, tekan menu sekali je. Sebab dia akan ada senarai semua kat situ. Okay, cikgu boleh scroll dengan button ni. Tapi cikgu ajar shortcut. Shortcut dia adalah tekan button negatif ni. So cikgu tekan button negatif ni, dia akan keluar nombor satu simultaneous equation. Bukan tu yang kita nak. Kita nak polynomial. So polynomial nombor berapa? Nombor dua. So tekan dua. Okay. Alright. Dah. Okay. Lepas tu degree apa degree? Ha ni dua kan? So degree kita pun dua. Okay. Yang ni dah susun cantik dah. So depan x kuasa dua tu nombor apa? Nombor satu. Tekan satu. Tekan sama dengan. Lepas tu untuk B pula tekan apa? Negatif enam sama dengan. C pula. C pula. C pula negatif 27 dan sama dengan. Boom. Ha, dapat tak X1? X1 sama dengan 9. Yay. Alright. X2 sama dengan negatif 3. Yay. Okay. Hmm. Sudah dapat? Sudah dapat? Okay. Kalkulator ni, dia beri lebih daripada apa yang kita nak. Okay. Yang tu cikgu ajar sekejap lagi. Kita selesaikan X ni dulu, boleh? Okay. Alright. Mari kita naik ke atas balik. Okay. So, X kita. X kita dapat apa ni? X kita dapat 9 dan juga X sama dengan negatif 3. Okay. Okay. 9 dan juga negatif 3. Kalau awak tulis macam ni sahaja, tulis macam ni je, tak dapat markah. Kesian. Kertas 2 ni. Kertas 2. Tulis macam ni je, tak dapat jawapan. Tapi nak buat apa? Memang jawapan ni senang. Tekan kalkulator terus dapat. Betul tak? Kan? So sekarang cikgu nak ajar korang cara-cara nak gebang. Konon-konon korang buat jalan kerja. Okay? Caranya adalah seperti ini. Awak tuliskan jalan kerja. First kali tulis benda ni. X kuasa 2 tolak 6X tolak 27 sama dengan 0. Tulis jap. X kuasa 2 tolak 6X tolak 27 sama dengan 0. Okey, tulis tu kejap. Okey, tulis jap. Okey, tulis dah. Now, awak mungkin tertanya-tanya, kenapa 0 eh? Siapa yang tertanya-tanya, kenapa 0? Kat atas ni FX, tiba-tiba kat sini 0 pal. Kenapa 0? Sebabnya, nilai Y dekat pintasan sini adalah 0. Itu sebab dia. Nilai fx ni adalah nilai y. Okay. Dekat sini something, kat sini something, dekat bawah ni negatif 27. Tapi dekat tengah-tengah sini, dekat atas garisan, dekat paksi x ni, okay, dia adalah kosong. That's why dekat sini kita letakkan kosong. Okay. Alright. Kemudian, awak buat dua kurungan macam ni. Okay. Alright. Okay, now dia punya jalan kerja dia berlaku. Ni, X sama dengan 9 kan? X sama dengan 9 kan? 9 pindah balik. 9 pindah ke sini. So jadi berapa? Jadi X tolak 9 sama dengan 0. Hmm.
Okay. X tolak 9 sama dengan 0. Yang ni pula. Bila kita pindahkan. Bila kita pindahkan apa jadi? Dia akan jadi X tambah 3 sama dengan 0. Kenapa jadi tolak? Kenapa jadi tambah? Yang ni positif. Bila kita pindahkan dia ke sebelah kiri, dia akan jadi negatif. Yang ni pula negatif. Bila kita pindahkan dia ke kiri, dia akan jadi positif. Dia akan berlawanan. Okay? Boleh eh? Then, awak masukkan X tolak 9 ni dalam kurungan. X tolak 9 dengan X tambah 3 tu masukkan dalam kurungan. Dah siap. Seolah-olah awak kira. Okay, boleh? Ha, saling kejap. Ni pemfaktoran ke? Dia suruh cari punca. Bila nak cari punca, inilah cara dia. Kita dapatkan jawapan dulu, lepas tu baru buat jalan kerja. Okay? Ha, tu cara dia. Alright, boleh eh? Okay. Ha, saling kejap. Sabar. Okay, so itulah cari punca. Okay, alright. Dah saling dah? Okay, gini. Selain daripada soalan, kadang-kadang dia tanya cari nilai punca. Dia tanya macam tu tau. Selain daripada tu, okay. Selain daripada tu, dia pun boleh tanya juga. Kalau nak cari, selain daripada cari ni, dia di sini. Dia nak benda yang sama. Tapi cara tanya dia tu lain. Yang ni dia kata apa? Dia kata cari punca. Okay? Dia kata cari punca. Right. Satu lagi soalan, jawapan dia akan sama tau. Ni soalan pertama. Soalan yang kedua, dia akan tanya. Bukan dia akan tanya. Maksudnya selain daripada itu cara dia soal tanya, dia akan soal awak dalam soalan macam ni. Cari nilai X jika FX sama dengan kosong. Ni. FX sama dengan kosong. FX sama dengan kosong. So kita akan gantikan kosong dekat sini. So X kuasa 2 tolak 6X tolak 27. Okay? Okay, boleh? Alright. Apa yang diminta dekat sini adalah benda yang sama dekat atas ni. Okay, dia tak akan tanyalah dalam satu soalan yang sama. Cumanya kalau soalan tu lain, kan? Kalau soalan tu lain, dia akan bagilah macam ni pula. Faham? Okay, dia bagi macam ni. Okay. Alright, eh? Boleh, eh? Alright. Okay. Di mana tadi? Okay, sini. So, macam mana nak buat jalan ni? Sama sahaja macam atas ni, cikgu salin balik je. So, X kuasa 2 tolak 6X tolak 27 sama dengan 0. Tengok. Cikgu akan buat kurungan. Okay. Lepas tu cikgu tulis X sama dengan berapa. X sama dengan berapa. Lepas tu cikgu tekan kalkulator tadi. Tekan kalkulator. Ting-tong kalkulator. Awak sepatutnya dapat 9 dengan negatif 3. So kita reverse baliklah. X tolak 9. X tambah 3 sama dengan 0. Rupa tulis. 0. X tolak 9. X tambah 3. Dah siap. Inilah cara tulis jawapan kalau dia minta cari punca tu. Boleh ke? Ya. Okay. Boleh eh? Ha, so buat catatan nota sendiri. Alright. Sebab cikgu nak bagi latihan. Nak bagi latihan? Kita buat latihan eh? Okay. Sekejap. Dan boom. Okay. Boleh eh? Okay, salin dulu sekejap. Cikgu dah tengok soalan sekejap. Okay, soalan dekat sini. Apa dia tulis tu eh? Soalan ni cikgu cilok daripada salah seorang student cikgu. Boleh? So, kalau student tu dekat sini, cikgu minta pinjam soalan. Alright? Jangan marah. Kau pun ambil buku latihan kan? Okay. So, jadi apa tu? Dia darab. Putih dia apa? Okay. Dah. Okay, cikgu terangkan eh. Okay. Cikgu nak padam ni boleh? Okay. Cikgu padam eh? Cikgu minta izin untuk padam? Okay, boleh cikgu padam?
Okey, Cikgu Padam. Bismillah. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Cikgu Padam. Okey. Alright. Ya. Yeah. Kita padam kat sini. Tolak, tolak, tolak. Okey. Okey, cikgu bagi soalan. Soalan dia adalah 2x x tolak 5 sama dengan, tak nak kurungan, kita buat x tambah 1. Kita tengok apa jadi. Cikgu main reka je soalan ni. 2x. Okey. Salin dah? So yang pertama, kita kena buat dalam bentuk kuadratik dulu. Kuadratik dulu. Ini belum lagi bentuk kuadratik. Okey, so apa yang kita buat adalah kita masukkan 2x x tolak 5 ni x tambah 1, okey. 2x darab sini. Darab kembangkan. 2x darab x, 2x darab dengan negatif 5. So kita akan dapat 2x square tolak 10x sama dengan x tambah 1. Okay. Alright. And then susunkan dia balik. X bawa ke sini jadi tolak x. 1 bawa ke sini jadi tolak 1. Okay. Yang ni kita bawa ke sini. Yang ni pun kita bawa ke sana juga. Okay. Dan dia sama dengan kosong. Okay. 2x kuasa 2. 10 dengan 1. So jadi 10 kuasa 1. Negatif 10 tolak 1. Negatif 11x. Tolak 1 sama dengan kosong. Okay. Now, baru kita cari punca. Okay. Baru kita cari punca. Soalan ni, sorry. Tak tulis tajuk. Tak tulis soalan. Dia akan cakap selesaikan. Okay, selesaikan. So, kita akan carilah nilai x dia. Bila dia cakap selesaikan, maksudnya dia nak kita cari nilai x. So, kalau kita tekan kalkulator ni, berapa dapat? Ini adalah soalan rekaan. So, cikgu tak tahu berapa cikgu dapat nanti. Okay, mari kita try. Kita tengok apa dia dapat. 2, kejap eh, cikgu semak. 11 dan negatif 1. Wah, dapat berpuluhan lah. Almaklumlah, soalan rekaan sendiri. Okay. Sudah buat apa? So, tengok macam mana kita buat. 2x kuasa 2 ni kan, daripada sini. Sorry. Daripada sini, cikgu tekan kalkulator dulu. Cikgu akan dapat nilai x tu sama dengan... Sekejap. Okay. Dapat cikgu bundarkan je eh. 5.6. Okay. 5.6. Lepas tu yang kedua cikgu dapat... negatif 0.09. Wah, detail soalan ni. Okay. Alright. Dapat puluhan, tak apa. Okay. And then kita reverse balik naik ke atas. X kita akan tolak dengan 5.6 sama dengan kosong. Dan X kita akan tambah dengan 0.09 sama dengan kosong. Dan kita akan buat kurungan sebagai jalan kerja sahaja. X tolak 5.6. X tambah 0.09. Okay. Perpuluhan tukar keperpecahan. Okay. Okay, cute. Tapi dengar sini eh. Soalan yang cikgu bagi ni, dia tak exactly dapat jawapan yang tepat. So, nanti dulu yang tu. Okay, kita akan buat lagi satu soalan ni. Cikgu akan cari soalan yang betul boleh masuk. Okay. Yang soalan yang betul-betul boleh dapat dia punya nombor ni. Boleh? Boleh eh? Okay, kita try lagi satu soalan. Ini cikgu tunjuk je. Lepas ni awak buat sendiri. Okay, boleh? Alright, kita cuba eh. Kita cuba. Okay. Okay. Hmm.
In maths, jangan guna cara AdMath yang guna formula tu. Oh, yes, yes, yes. Guna rumus, jangan, jangan, jangan. Untuk student AdMath, boleh. Untuk student math, jangan. Sebab dalam syllabus tak belajar benda tu. Okay. Alright, adakah awak dah ready nak selesaikan soalan? Yang ni cikgu tunjuk contoh sahaja. Okay, dah ready dah. Tu buat soalan yang sebenar. Cikgu perlu padam yang sebelah kanan ni. Okay, cikgu padam eh. Okay, mana dia? Okay, bismillah. Okay, soalan ni bukan soalan yang cikgu reka sendiri. Ini soalan cikgu ambil daripada soalan yang sebenar. Okay, so jangan risau. Awak sepatutnya dapat soalan. Awak sepatutnya dapat nilai yang cantik lah. Okay, alright. Tadi tu saja test-test je. Okay, so soalan ni adalah 2 X tolak 2 kuasa 2 sama dengan 5 X tolak 7. Okay. Dah. Okay, boleh try dulu. Cikgu, belum lagi ajar persamaan paksi simetri. Belum lagi, belum lagi. Sabar, sabar, sabar. Okay, belum lagi. Kita belajar cari punca dulu. Okay. Dah? Dah, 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 dah. Okay. Cari, cari, cari. Okay, by the way, siapa yang rasa dia nak mendapatkan calculator tu, kita ada satu kontes yang sedang kita jalankan di mana awak perlu sekarang ni kalau ni bila awak nak kereta ke mana-mana kan, dia akan ada kalau dengarlah iklan PTTI dekat radio, okay, dengan segera-segera awak rekodkan, lepas tu post dekat IG story, betul? Post dekat IG story awak ataupun TikTok mungkin, lepas tu awak tag PTTI. So awak yes, dan anda akan berjaya untuk dapatlah calculator 570EX tu tadi. Okay, try yang tu. Okay, right, ni persamaan kuadratik ke cikgu? Ya, betul. Ini adalah persamaan kuadratik. Okay, siapa dah dapat jawapan? Dah dapat jawapan dah? Dah dapat dah? Sudah? Belum? Dah dapat dah? Ni belum lagi gaya ni. Dapat dah. Alright. Okay, mari kita tengok jawapan dia. First kali, obviously awak akan dapat jawapan, cikgu tahu. Cikgu sure awak memang akan dapat jawapannya sebab awak ada calculator. Kan? Okay. So daripada sini, belum bentuk-bentuk ni lagi. Awak kena tukar dia dalam bentuk arm dulu. So macam mana kita buat ni? Yang ni nak selesaikan dia, awak boleh buat cara yang panjang, itu awak kembangkan dulu. Ada cara yang cepat sikit. Siapa tahu ni? Yang kat dalam lompat siapa tahu? Lompat, lompat. Siapa tahu? Kalau tahu, alhamdulillah. Kalau yang tak tahu, tengok sini. So, first kali X. X ni. Ni 2, cikgu salin dulu. Lepas tu kita buat kurungan. Okay, X darab dengan X. Jadi berapa? X kuasa 2. Bagus. Okay, tengok sini pula. X darab dengan 2. Darab dengan 2. Jadi berapa? X darab dengan 2. Darab dengan 2. Jadi negatif 4X. Okay, sekali lagi, sekali lagi. X darab dengan negatif 2. Darab dengan 2. Kita akan dapat negatif 4X. Okay. Alright, and then negatif 2. Negatif 2. Darab dengan negatif 2. Maka kita akan dapat positif 4. Macam mana nak back to normal? Oh, untuk kalkulator putih. Untuk kalkulator putih, nak back to normal balik, nak reset balik, tekan menu, tekan satu. Okay, tekan menu, tekan satu. Alright, cikgu sini tambah ke tolak ni? Tambah ke tolak? Tambah. Kenapa tambah? Sebab negatif 2 darab dengan negatif 2. So, dia akan jadi tambah. Okay? Alright, good. Okay, now dekat sini kita ada 5X tolak 7. Lepas tu kita pindahkanlah semua tu. Di samping kita darabkan semua ni ke? Ya Allah. Darabkan semua ni ke? Dalam. Darab dalam. Darab dalam. Darab dalam. Okay. Jadi 2X kuasa 2 tolak 8X tambah 8. Ni dah pindah. Dia jadi tolak 5X tambah 7 sama dengan 0. Okay. 5X ke sini. Negatif 7 ke sini.
Dah. Okey. Dah selesai dah? Semua okey? Semua okey eh? Alright, bagus. Bagus, well done. Okey. And then kita selesaikan mana yang boleh. 2x tak ada siapa dah. 2x kuasa 2 dia seseorang. Negatif 8 dengan negatif 5. Okey. Negatif 8 dengan negatif 5. So jadi berapa tu? Awak ada hutang RM8. Hutang lagi 5. So jadi berapa? 8. 5. Hutang 8. Hutang 5 lagi. Jadi hutang? Hutang 13. Pandai. Hutang 13x. Okay. 8 tambah 7 jadi? 15. Okay. Huh. Apa dapat ni? Cikgu, negatif 4 dapat macam mana? Negatif 4? Oh ni, ni. Negatif 4 tengah ni. Negatif 4 tengah ni, kita buat kaedah darab lompat-lompat tu. X darab dengan negatif 2, darab dengan 2. Negatif 2 darab 2 dapat negatif 4. Darab dengan X jadi X. Okay? Alright. So, kita boleh acah-acah kira. Acah-acah kira. Okay, sama dengan kosong. Tulis siap saja. Okay, lepas tu X sama dengan X sama dengan koma. Okay, maka let's do the magic. Tak ada magic sangat dah kalau dah guna kalkulator kan. 2 sama dengan B adalah negatif 13, C adalah 15. Okay. EQN tu A ialah 2, B ialah negatif 13, C ialah 15. So cikgu dapat X1 tu sama dengan 5 dan juga 1.5. Okey. Kalau dapat 1.5, biasanya kita akan adjust dia ke pecahan. Yang tadi tu cikgu tak tukar kepada pecahan. Kenapa? Sebab itu soalan tu dia dapat perpuluhan yang panjang. Tukar kepada pecahan tak jadi. Tapi yang ni kita boleh tukar kepada pecahan. Dia dapat kat sini apa? 1.5 kan? 1.5 tu tekan ABC ni. Tekan simbol pecahan yang awak dapat tu. Awak akan dapat 1.1.2. Tekan shift ABC, sorry. Tekan shift ABC, awak akan dapat 1.5 tu adalah 3/2. So, bila kita nak tukar balik ke atas ni, ni 5, kita pindah, kita akan dapat X tolak 5. Yang ni special. Bila kita pindahkan 2, dia akan jadi 2X. Bila kita pindahkan 3, dia akan jadi tolak 3. Okay. Okay, boleh? Kalau nak EQN tu tak payah letak kuasa 2 ke? Tak perlu. Sebab kita hanya nak letak A, B dengan C je. Yang kuasa 2 tu dekat X. So kita letak A, B, C je. So tak payahlah kuasa 2 tu lagi dah dekat EQN tu. Okay? Alright. And then kita ambil X tolak 5. Tulis X tolak 5. Kita ambil 2X tolak 3. 2X tolak 3. Selesai. Okay. Ha, hadamkan dulu. Hadamkan dulu. Tengok. Ada soalan nak tanya, boleh tanya. Okay. Tak faham yang empat. Empat yang mana? Yang empat dekat tengah-tengah tu. Oh, korang ni kurang praktis dekat ni. Dekat darab pecahan ni. Oh, okay. Tak ada masalah. Jangan risau. Cikgu boleh tunjuk. Cikgu tunjuk. Okay, kita praktis yang ni sekejap. Cikgu rasa ramai yang tak tahu lagi rahsia benda ni. Geram pula aku. Rahsia tu bukan rahsia lah. Kan? Ha, ini. Okay, kalau awak ada ni, contoh-contoh cikgu tulis bawah ni je boleh? Cikgu tulis bawah ni je. Okay, cikgu tulis bawah ni je eh. Okay, let's say, awak ada X tambah 5 kuasa 2. Okay, yang ni eh. So dia ada dua kaedah, tapi cikgu rasa ramai yang suka kaedah lompat ni. First kali, X dulu. X darab X berapa? X darab X adalah X kuasa 2, bagus. Okay. X darab X adalah X kuasa 2. Okay. And then, yang kedua adalah awak buat yang lompat-lompat tu. Daripada X ni, darab dengan 5 berapa? X darab 5 berapa? 10X, bagus. Lepas tu 10X darab dengan 2, 10X darab 2 jadi 10. X darab 5, 5 lah. Aku ni
cikgu terbagi jawapan. Sorry. X darab dengan 5 jadi 5X. 5X darab dengan 2 jadi 10X. Allah Akbar. Cikgu selalu terbagi jawapan dulu. So, jadilah 10X. Okay. X darab dengan 5 darab dengan 2. Jadi berapa? Jadi 10X. Ha. Okay. Tak pandai menipu kan? Ha, tu jadi macam tu. Okay. 5 kuasa 2. 5 darab 5 jadi 5 darab 5 jadi 20. 5. Sudah berapa tu? Ha, ni ada. Senang tak? Ha. Okay, boleh. Practice satu lagi. Okay, mari kita try ni cepat. Tolak 6. Tak naklah 6. Klise. 7. Okay, cepat. Cikgu kira sampai 5, semua orang mesti dapat. Cepat. 1. 2. 3. 4. 5. Okay, dah habis. Masa tamat. Okay. X. Dia akan jadi X kuasa 2. Okay. X darab dengan 7, darab dengan 2. Jadi berapa? Negatif 14X. Okay. Negatif 7, darab negatif 7. Jadi 49. Okay, siapa dapat sama dengan cikgu? Siapa dapat sama dengan cikgu? Alright, okay, bagus. Dah cakap dah eh? Dah laju dah hebat eh? Okay. Nah, pandai dah. Okay, bagus. Practice. Kena practice. Okay? Alright. Okay, bagus. So, ni tak ada masalah dah. Dah boleh kira-kira pumpang. Settle sini. Dan awak boleh dapatkan jawapan X5 dengan 1.5. Okay? Alright. Lepas ni buat laju-laju. Tahu, nanti buka sekolah nanti, orang duduk tuntang-tuntang kembang, tak buat garisan-garisan, kau cini-cini-cini, pah-pah dapat dah. Buat dalam kepala pun boleh. Betul tak? Ha. Buat dalam kepala pun boleh sebenarnya benda ni, kan? Ha, buat dalam kepala je. Buat dalam kepala. Macam tu lah cara cikgu congak. Ha, okay. Dah? Okay, so next apa pula kita nak buat? Okay, now. Next. Cikgu nak tunjukkan dekat awak macam mana nak dapatkan paksi simetri. Okay, untuk ni cikgu perlukan cikgu punya iPad sebelum cikgu salah bagi equation macam tadi. Okay. Sekejap eh, cikgu cari cikgu punya soalan. iPad. Siapa nak iPad? Tak nak tak apa, ingat cikgu nak bagi. Okay. Tak nak iPad tak apa, so okay, thank you. Nanti. Okay. Alright. Mana kemudian cikgu punya soalan ni? Bukan sini. Bolehlah kita ambil sini. Tak nak lah. Okay, sini. Hopefully ada. Okay, alright. Sini dia. Ni soalan admat. Salah soalan. Cikgu bagi soalan admat kat korang. Okay, dah. Alright. Okay. Tak nak iPad? Oh, betul yang diorang tak nak. Okay, tak apa. Mana pemandang cikgu ni? Aku dah cari. Okay. Alright. Kita pergi ke soalan yang seterusnya adalah kita nak cari paksi simetri. Okay. Next adalah kita nak cari paksi simetri. Okay. Persamaan paksi simetri. Okay. First kali, paksi simetri ni benda. Benda paksi simetri ni. Okay. Paksi simetri adalah garisan tau. Okay. Paksi simetri ni dia adalah garisan yang membelah dua persamaan kuadratik tu. Dia belah persamaan kuadratik tu. Okay. Faham eh? Dia belah persamaan kuadratik tu. Okay. So, ting. Okay. Dia belah persamaan kuadratik. Dia belah exactly betul-betul dekat tengah. Seolah-olah kalau awak ada pen, macam pen pun dah. Awak ada kertas, ada paper. Cakap paper tu je. Tentu cakap pensel lah, tersasul. Okay, kalau kita nak
pensel, kalau kita nak paper, kertas tu kita lipat kan, dia akan ada garisan tengah-tengah tu, betul tak? Ha, garisan tengah-tengah tu adalah simetri. Okay, kita panggil itu simetri. Bahasa Inggeris simetri, bahasa Melayu dia simetri. Okay, alright. So, jadi kalau dekat sini, kalau ada graf ni, dia nak bahagian lipat dia tu, mestilah bahagian yang sama, betul tak? So, kalau sama, dia akan lipat dekat tengah-tengah ni. Betul? Betul? Ha, dia dekat belah tengah-tengah ni. So, contoh. Ini cara yang pertama. Cara yang pertama, dengan punca. Okay. So, contohlah, persamaan ni, dia belah kat sini. Dia bagi punca. Puncanya tu, dia tulis dekat sini, let's say sini 8. Dekat sini, dia tulis 2. Is it 2? Ha. Okay, 8 dengan 2. Contoh. Boleh? Contoh. 8, 2. Betul? 8, 2. Okay. Alright. Now, kalaulah, let's say lah, daripada sini, daripada punca, boleh ke kita cari persamaan paksi simetri tu? Boleh. Caranya ialah disebabkan dia berada di tengah-tengah, maksudnya kita kena tahulah berapa nilai dekat sini. Macam mana nak dapat tu? Cara mudah dia adalah 8 tambah 2 bahagi 2. Mana dapat 8? Dekat sini. Mana dapat 2? Dari sini. Kenapa bahagi 2? Sebab ni kan ada dua bahagian. Betul tak? Ada dua bahagian. So, lipat bagi dua je lah. Okay. So, 8 tambah 2 bagi 5 apa? 8 tambah 2 bagi 2 dapat? 10 bagi 5. 2 dapat 5. Dapat 5. Siap. Belum siap lagi. Sabar. Belum siap lagi. Kita tahu nilai dekat sini sekarang adalah 5. Okay. Bermakna kalau dia suruh cari persamaan paksi simetri, apa yang kita tulis? Kita tulislah X sama dengan 5. Ha? X sama dengan 5. Itulah jawapan dia. Tulis 5, kalau awak tulis 5 sahaja, dia tak cukup. 5 je tak cukup. 5 tak cukup. Dia kena tulis X sama dengan 5 sebab dia minta persamaan. So kalau persamaan, kena tulis X sama dengan 5. Kalau nak tahu nilai kat sini je, bolehlah. Okay. Faham? Ini cara yang pertama. Kenapa boleh buat macam ni? Sebab dah bagi punca. Cik tengok, dia dah bagi kuadratik tak? Tak bagi. So macam nak dapat? Tak boleh kan? Haa. Boleh? So satu cara lah menggunakan, kita nak cari punca. Okay. What if dia tak bagi punca? Tengok eh. Masih gunakan cara pertama ni. Okay. So kali ni graf, kita buat graf lain pula. Graf masam pula. Sama je. Cuma dia terbalik. Okay. So dekat sini adalah paksi X tu. Oh. Paksi X. Tapi dia bagi sini. Okay. Dia bagi dekat sini negatif 4 dengan 4. Huh. Sama je. Walaupun bukan punca, ini bukan punca tau. Ni, 4 ni dekat sini. Negatif 4 ni dekat sini. Walaupun dia bukan punca, kita masih lagi boleh gunakan sebab dia ada garisan yang sama ni. Garisan yang selari dengan paksi X. Faham? So, apa yang awak buat adalah benda yang sama awak buat dekat atas tu. 4 tambah dengan negatif 4. Cikgu pun tak tahu kenapa cikgu ambil 4-4. Aduhai. So, dah bagi 2 dapat kosong. So, maksudnya paksi simetri dia betul-betul dekat atas paksi Y. Dia tengah-tengah. Ha. So, X sama dengan kosong. Ha. Okay, boleh juga. Eh, possible dapat kosong. Ini okay. Ya, dapat kosong. Maksudnya dia, ini betul-betul tengah-tengah. Maksudnya dia punya graf tu memang betul-betul tengah-tengah daripada paksi Y. Memang tengah-tengah. Okay? Ha. Okay. Boleh eh? Ha, itulah dia. Settle.
Okey, dah. Dah ready untuk cara yang kedua. Ha, screenshot dulu cepat. Screenshot dulu sebelah sana. Okey. Alright, 1, 2, 3 cincot. Cincot. Okey, nak salin. Nak salin boleh, tapi cikgu rasa kan awak screenshot dulu, lepas tu baru cikgu baru salin. Ah. Screenshot dulu sebab nanti kalau hilang, kalau cikgu kata okey dah mai sini, ah dah terlepas dah. Screenshot dulu baru salin. Okey? Alright, come. Kat sini kita nak pergi yang kedua pula. Alright, cara yang kedua. Okay, cikgu padam yang ni. La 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 la. Okay. Okay, dah? Ready? Okay, untuk pasti simetri, cara yang kedua. Cara yang kedua ni adalah gunakan formula. Formula apa? Negatif B per 2A. Negatif B per 2A. Right. Dah? So, dia adalah persamaan. Persamaan dia adalah Fx sama dengan X kuasa 2 12X tambah 32. Okay. Alright. Dah. Sudah. Okay. Untuk menggunakan formula ni, awak kena tahu berapa A, berapa B. Itu sahaja. So A berapa? B berapa? A dia 1, B dia negatif 12. Kan? Okay. So masukkan formula. Negatif B per 2A. Ni X sama dengan eh. So X sama dengan negatif B. So negatif B adalah negatif 12. So negatif 12. Buat macam tu. Negatif untuk yang atas ni. Ini macam nak tunjuk jadi apa boleh tunjuk ni. Negatif, negatif. Okay. Ni negatif, ni negatif. Eh, so maksudnya ada dua negatif kat sini. Negatif sini satu, sini satu. So ada dua. Okay. Lepas tu bahagi dengan 2A. Eh 2A. A apa? A satu. So satu lah. Okay, tekan kalkulator. Negatif, negatif jadi 6. Ni positif. 12 per 2. So jadi 6. Dah? Hmm. Okay dah. Okay. Siapa dah pandai cari punca sekarang ni? Cikgu nak tahu? Pandai cari punca. Cari punca. Macam nak gaduh bunyi dia kan? Hmm. Siapa sekarang pandai cari punca? Cepat cari punca. Dah pandai cari punca dah? Dah pandai cari formula dah? Dah pandai cari formula. Dah pandai cari ni dah? Dia punya paksi simetri dah? Hah? Pandai dah? Okay. So sekarang ni macam mana nak cari dia punya titik maksimum dengan titik minimum? Ni lagi senang dari tadi. Oh ya ke? Ha, betul. Yang tadi tu kalau kita tak ada benda ni, tak ada persamaan. Kalau ada persamaan, guna ni pun boleh. Okay? Okay, pandai dah eh? Alright, now. Macam mana nak cari titik maksimum atau titik minimum? Okay, korang screenshot dulu. Sebab cikgu nak lukis kat sebelah sini. Okay. So tadi cikgu tanya siapa nak menang iPad kan? Siapa nak iPad? So adakah anda tahu PTDI sekarang kita ada kontes kan? Kita ada kontes yang awak boleh menang iPad setiap minggu tau. Setiap minggu. Okay. Ha, setiap minggu boleh dapat iPad. So kalau minggu ni tak dapat, minggu depan cuba lagi. Minggu depan tak dapat, cuba lagi minggu depan. So seminggu. Seminggu pula dah. Setiap minggu anda berpeluang untuk dapat iPad. Okay. Ha, so untuk maklumat lanjut, awak pergi tanya dekat tim PTTI ataupun tengok je dekat feed story IG tu. Okay. Boleh? Ha, dekat IG PTTI ada je. Alright. So boleh cuba-cuba. Okay. Alright. Okay. Dah ramai dah menang. Untuk kontes yang sebelum ni dah ada lah ramai menang. Ha, so kontes ni pula.
Okay, kontes ni kita rasa paling banyak kita bagi iPad. So, rugi lah kalau tak try. Okay, alright, jom kita ke sini. Okay, sampai akhir tahun ke? Alamak. sehingga masa dia tamat. Cikgu rasa bulan Mac kot. Okay, alright. Dah saya sudah? Cikgu kira sampai 5. 1, 2. Cikgu kira sekali lagi. 1, 2, 3. SS. Okay, dah saya sudah. 1, 2, 3. Okay, iPad ke table? Tablet? No, iPad. Kita tak bagi tablet. Kita bagi iPad. Okay? Alright. Sebab cikgu pakai iPad, cikgu bagilah yang iPad juga kan? Boleh kita jadi geng iPad. Okay. Okay, mari sini. Cikgu tunjukkan how. Cikgu tunjukkan macam mana caranya untuk kita cari. Oh, belum lagi. Oh, YouTube freeze. Okay, jap. Sabar. Bertenang semua. Okay. Nasib masa start tengah handsome. Test, 1, 2, 3. Okay, dah. Alright, sesiapa yang ada dekat YouTube dan juga dekat ni tu, dekat Zoom. So Zoom okay, YouTube tengah ni. Okay, sekarang cikgu dah boleh gerak. Cikgu gerak sikit boleh? Dah. Lepas. Okay, dah. Okay, dah eh? Setiap kali macam kita tengah belajar kelas online kan? Kalau macam tengah lag ke apa kan? Cikgu selalu terbayang macam ni. Okay, contoh eh? Cikgu dekat depan kelas. Bayangkan kita dalam kelas dan day one kelas semua. Cikgu kata pentas, cikgu kat depan kan? Tiba-tiba cikgu tengah cakap, okay. Tiba-tiba cikgu diam macam tu kan? Macam, cikgu korang kat bawah. Cikgu lag. Si kelakar kalau benda tu berlaku dalam fizikal kan, tiba-tiba cikgu tengah lag kan. Tapi benda ni boleh berlaku dekat online sahaja. Okay, so mari sini, apa yang kita nak buat? Maximum dan juga minimum point. Okay, so kita tengok titik maksimum. Okay,
Yang ni pula adalah titik minimum. Minimum, salah je. Minimum. Okay. Titik maksimum ni macam mana? Titik maksimum hanya akan dapat kalau graf tu, kalau graf tu bentuk macam ni. Okay. Cikgu kabur dari mata. Cikgu memang rabun sikit actually. Okay. Right. Kalau titik minimum, dia akan dapat kalau senyum. Kenapa? Kalau maksimum, dia akan naik sampai satu tahap, dia akan turun. Dan dia akan turun. So, dia tak ada minimum. Dia hanya ada maksimum. Okay, yang ni pula. Titik minimum. Dia ada minimum sebab nilai dia makin turun, makin turun, makin turun, makin turun, makin turun, makin turun, makin turun. Sampai dekat satu point, dia akan puff, naik atas. Okay. Boleh? Alright. Dah? Okay. So, ini titik maksimum. Ini titik minimum. So, okay. Nak dapat dia senang sahaja. Cikgu nak gunakan persamaan tadi. Cikgu ada x kuasa 2 tolak 12x tambah 32. So, kat sini dia akan jadi negatif x kuasa 2 tolak 12x tambah 32. Supposedly kita akan dapat macam ni lah kot. Okay. Alright. Fx. Saya lupa fx. Okay macam ni eh. Okay. Daripada sini. Kalau negatif A. Negatif-negatif. Dia akan jadi negatif x sama dengan negatif 6. Oh, okay. Fine. Boleh. Okay. Sini eh. Okay. Cuba bagi tahu cikgu. Berapakah nilai paksi simetri? Cari paksi simetri dia dulu. Cari paksi simetri dia. X sama dengan berapa? Paksi simetri cepat. X sama dengan, untuk mudah, untuk bantu awak, cikgu bagi A sama dengan negatif 1. B sama dengan negatif 12. Okay. So, nak cari X ni macam mana? Negatif B per 2A. So, berapa kita dapat ni? Negatif 6, betul? 6 ke negatif 6? 6 ke negatif 6? 6. Mana? Negatif-negatif, positif. Ada negatif satu lagi bawah ni. Jalan negatif 6. Okay. Ha, jangan kira salah. Betul lah. Ha, betul kan? Okay. Alright. So, kalaulah ini, apa yang beritahu kat sini lah. Tengok sini eh. Bila dia cakap x negatif 6 sini, ini, ni kan xy kan? Sini negatif 6. Maksudnya, berapa nilai y? Apabila x sama dengan negatif 6, berapa nilai y? Apa yang perlu buat adalah ambil negatif 6 ni, masukkan dalam ni. Ambil negatif 6, masukkan dalam tu. Okay, masukkan sekarang. So, cikgu ada negatif x, which is negatif 6, kuasa 2, tolak 12, negatif 6, tambah 32. Ha. Ha, tekan calculator cepat. Okay, cikgu tak nak tengok berapa korang dapat nanti dulu. Cikgu tolong kirakan jap. 6, 6, 36. 36. 6 dah 12 jadi 6, 72. 32. 72. 32. Negatif 40. Negatif 40 dengan 36. Negatif 6. Betul tak? Eh, apa pula 68? Ya ke 68? Tak puas hati. Ini jadi 72. Oh, positif. Oh, okey, cikgu salah, cikgu salah. 72 dekat sini. 72 tambah 32. Jadi 104. 104 tolak dengan 36. 68. Betul? 68. Ha. 104 tolak 68. Ha, betul lah. Ha. Tolak 36 jadi tolak 8. Ha, betul 68. Okey, sekarang betul. Thank you. Okey, jarang-jarang salah eh masa congak-congak ni. Jarang-jarang salah. Okey.
So dah dapat dah 68 kan? Maksudnya sini adalah 68. Okay. So negatif 6 dekat sini. Untuk X, Y dia adalah 68. So inilah koordinat titik maksimum. Koordinat titik maksimum. Ni dia. Okay. So faham dah? Tahu tak macam mana dapat dia sekarang? Tinggi betul Y? Tinggi betul dia. Okay. Dah? Dah dapat dah? Okay, dah. Now, cuba try yang ni pula. Cikgu anggap ni macam Fx sama dengan, let's say kita ambil yang ni tadi. Soalan yang kita buat tadi. So, X kuasa 2 tolak 12X tambah 32. Okay. 1 minit kira sekarang. Cepat. Okay. Ha, kira. Laju. X kuasa 2 tolak 12X tambah 3. A dia berapa? A dia sama dengan 1. Okay, B. B berapa? B negatif 2. Ha, tadi kita dah kira dah kat sini. So, dia punya X dia sama dengan 6. Okay, X dia sama dengan 6. Cepat. X dia sama dengan 6. Go. Okay, X dia sama dengan 6. Alright. So, X dia sama dengan 6. Lepas tu, awak gantikan 6 tu dekat dalam fungsi dia. 6. So, dapat berapa? Kalau EQN dah guna dapat apa? Kalau kita nak paksi, kalau kita nak titik minimum atau titik maksimum, kita cari dia punya paksi simetri, masukkan dalam koordinat, masukkan dalam persamaan. So cari dia punya paksi simetri, masukkan dalam koordinat. Go. So dapat dah. Okay, dah dapat. Bismillah, apa benda ni? Okay. Alright, tahniah bagi siapa yang dapat. Mari kita tengok jawapan. A sama dengan 1, B sama dengan negatif 12. So X adalah negatif B per 2 darab dengan 1 sama dengan 6. So now cikgu masukkan 6 ni ke dalam persamaan. So 6 kuasa 2 tolak 12 darab dengan 6 tambah 32. 6 kuasa 2 sama dengan 36. 36 tambah 32 jadi 68. Negatif 12 darab dengan 6 jadi negatif 72. Negatif 72 tambah dengan 68. So dapatlah jawapan dia negatif 4. Sakit sih kepala aku juga. Negatif 4. Dapat negatif 4. Kan? Okay, so koordinat dekat bawah ni, okay, adalah berapa? Berapa? X dia adalah 6. Dia punya Y dia adalah negatif 4. Hooray, dapat jawapan. Okay, sudah? Berjaya? Macam itulah cara kira dia. Okay. Kalkulator ni best. Dia akan bagi tahu semua punca, paksi simetri dan juga titik maksimum atau minimum. Ni kalkulator ni. So, kalau awak nak beli, boleh mendapatkannya di pasaran sekarang. Jiwa, dapat di pasaran. Ataupun kalau nak cuba dapat percuma, boleh dapatkan dia dengan kontes PTTI Era. Is it? PTTI Era. Okay, caranya adalah pergi ke Radio Era, dengar iklan PTTI, record dengan segera dengan phone awak. Lepas tu, insyaAllah dapat. Okay, untuk maklumat lanjut, pergi test tengok dekat dalam apa tu? Dalam IG story PTTI. Ada banyak cerita pasal tu. Okay? Alright. Okay, dah. Okay, now. Last kali. Cikgu tak puas hati kalau cikgu tak endkan sesi ni dengan cara-cara untuk lukis graf. Tapi kan, masa tinggal sikit. Sempat ke? Host nak main futsal apa ni? Okay. Alright. So, cikgu akan sambung lagi
Cikgu akan sambung lagi, tapi malam ni memang tak sempat. Jadi cikgu nak jemput awak untuk follow IG PTTI, follow TikTok PTTI. Kita akan ada banyak lagi kelas kat situ. Download apps PTTI untuk dapatkan 100 video percuma, dapatkan referral code daripada student-student PTTI, dan anda berpeluang memenangi iPad dan juga iPad lah. iPad. Okay, sempat iklan ni. Okay, boleh eh? So, daripada cikgu, itu sahaja. Kita akan belajar lukis-lukis tu di lain yang masa. InsyaAllah ada rezeki jumpa lagi. Untuk lebih banyak kelas, untuk belajar lagi banyak dengan cikgu, boleh follow IG PTTI, boleh follow TikTok PTTI, boleh subscribe YouTube PTTI, boleh download apps. Dalam tu ada lagi banyak video, bukan sekadar topik yang kita belajar hari ini, juga ada banyak lagi topik-topik yang lain untuk matematik, kimia, fizik, bio, admat, BM, sejarah dan pelbagai subjek lagi yang lain. Okay, so itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih banyak. Tersalah kata. Oh yes, oh haa. Ada something. Okay, jangan terima kasih lagi. Tunggu cikgu. Okay, relax. Ada benda cikgu nak cerita. Okay. Ya Allah, cikgu hampir terlupa. Okay, ada something special yang kita nak umumkan malam ni. Nah, nasib baik host cakap. Dalam-dalam dia nak ada gairah main futsal. Okay. Alright. So, cikgu nak umumkan, untuk kontes PTTI app, kita akan adakan bonus hour. Okay, di mana bonus hour ni kita akan melangsungkan dia pada hari esok. Okay, di Telegram. Alright, dekat sana awak akan dapat dua perkara. Yang pertama, join sesi tu awak akan dapat dua perkara. Yang pertama adalah anda akan berpeluang untuk cikgu kongsikan rahsia untuk awak dapat 100 referral. Okay, dan yang kedua, kita akan dapat tahu siapakah, maksud cikgu, siapa yang dapat 50 referral sepanjang minggu ni, dia akan dapat hoodie eksklusif app PTTI. Okay, PTTI ada beberapa hoodie. Yang pertama adalah yang ni. Okay, yang ni dah tak ada dah. Ni dah tak close stock dah. Ini cikgu je ada. Ni habis dah. Okay. Yang kedua, kita ada apps apa PTTI yang hoodie champion tu. Itu pun bukan juga. Bukan yang tu. Ini adalah hoodie yang baru. Kita dah pun start order. Dia akan sampai nanti. So, next time kita akan tengoklah cikgu pakai. Okay, insyaAllah. Alright. So, dia adalah hoodie dengan logo apps PTTI dekat depan tu. So, eksklusif hanya untuk pelajar-pelajar yang berjaya ajak 50 rakan dia untuk download apps PTTI dengan referral code dia. Nak tengok gambar? Okay, kita boleh share gambar? Boleh. Okay, tunjukkan gambar tu. 1, 2, 3. Tada! Ha! Tu dia! Okay. Ha, okay, so ajak rakan anda, 50 rakan untuk download apps PTTI dengan menggunakan referral code, dan anda berpeluang untuk menangi hoodie eksklusif PTTI, hoodie eksklusif app PTTI. Okay, ha, referral code untuk dapat video free dan juga guna ni. Okay, so macam mana nak dapat ramai-ramai kawan-kawan tu, cikgu akan kongsikan rahsia dia dalam sesi bonus hour esok dekat Telegram app PTTI Better Result. Okay, ha. Dekat Telegram, app PTTI, Better Result. So, kita akan chat dekat sana. Alright? Okay? InsyaAllah. Ha, tu dia tu contoh. Siapa ada referral code boleh bagi tu kawan-kawan nak tengok. Ha, yang cikgu pakai cantik. Oh, sorry. Ini limited edition. Okay? Ini limited edition. So, dah tak ada dah. Tidak dijual di mana-mana pasaran. Shopee ataupun di mana-mana tak ada dah. Okay? Ha, so, kawan dah download. Okay, tahniah. Okay? So, kumpulkan. Ajak ramai-ramai lagi untuk download SPTTI. Semoga ramai lagi yang dapat benefit daripada video-video yang ada dalam SPTTI tu. Okay? Kita tak harapkan apa-apa selain daripada pelajar-pelajar dekat Malaysia ni untuk belajar bersungguh-sungguh. Kerana apa? Kita nakkan rakyat Malaysia yang berbilang bangsa, berbilang kaum, berbilang bangsa dan keagama ni semuanya bijak-bijak pandai dan prepare untuk jawab SPM khususnya. Okay? Dan cikgu pun dengan video tu juga sebenarnya cikgu nak beri harapan kepada pelajar-pelajar yang mungkin macam tertinggal banyak dalam pelajaran. So, cikgu harap diorang download dan tengok video tu. Moga-moga diorang ambil kebaikan daripada apps PTTI tu. Okay? So, itu sahaja dulu cikgu. Cikgu jumpa awak dalam sesi bonus hour esok. Okay, bonus hour esok di Telegram apps PTTI Better Result. This is Cikgu Fahmi, mengucapkan terima kasih dan selamat malam. Student-student seleko, malam ni awak ada kelas dengan cikgu. Alright, so thank you very much everyone. Terima kasih. Bye-bye.